Bila dokumen palsu boleh lepas dalam bola sepak negara, ini bukan satu kesilapan individu. Itu tanda FAM sudah rosak secara total dan hari ini kebenaran itu sikit demi sedikit mula terbongkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku lagi Zonan dalam The Blue Podcast Malaysia. So sekali lagi satu lagi episod berkenaan dengan isu pemalsuan dokumen tujuh pemain warisan. Dan kali ini adalah aku nak bercerita mengenai uh, apakah sebenarnya yang FAM sampaikan dalam uh, sidang media dia tadi uh, Selepas apa um, jawatan kuasa eksekutif uh, meeting okay. Isu pemain warisan uh, Harimau Malaya ni bukanlah satu cerita baru yang kita dah dengar Lebih daripada 3-4 bulan dah aku rasa Memang sekarang ni menjadi satu topik hangat lah Antara peminat, wartawan dan juga orang yang dalam bola sepak Aa, tak kiralah dalam Malaysia ataupun aa, luar negara. Tapi hari ini, buat pertama kali, ia disahkan aa, secara rasmi melalui aa, mesyuarat khas jawatan kuasa eksekutif FAM kali keempat bagi penggal 2025-2029 yang telah diadakan aa, di Wisma FAM di Kelana Jaya aa, pada siang tadilah. Dan aa, jawatan kuasa, aa, mesyuarat khas jawatan kuasa itu tadi dipengerusikan oleh pemangku Presiden FAM iaitu Datuk Wira Muhammad Yusof Haji Mahadi dan apa yang dibincangkan bukan soal taktikal bola sepak itulah seperti yang kita tahulah tapi soal integriti penipuan dan juga kegagalan sistem sekali lagi aku nak apa aku nak rangkumkan apakah dapatan IIC sebenarnya IIC yang dipengerusikan oleh Tun Mat Raus Sharif mengenal pasti dua isu utamalah yang pertama adalah isu pemberian kewarganegaraan Malaysia kepada tujuh pemain warisan tersebut Kedua, yang paling berat adalah pemalsuan dan penipuan dokumen yang melibatkan tujuh pemain warisan tersebut. Tujuh pemain. Semuanya dokumen palsu. Jadi ini bukan isu isu kecil, bukan isu remeh temeh. Ini bukan satu kecuaian yang yang tidak disengaja kan. Ini bermaksud sistem semak imbang ataupun semakan FM langsung tidak berfungsi ataupun lebih buruk tidak diambil serius langsung. Adakah ini salah satu daripada kelemahan FAM itu sendiri ataupun ada campur tangan pihak luar yang menyebabkan FAM terpaksa bertindak sedemikian. So terpulang kepada korang lah. Dan apakah uh, sure IIC tersebut? Okay, FAM memang nampak nampak secara totalnya tidak boleh untuk uruskan perkara ini sendiri. Sebab tu FAM uh, disyorkan oleh IIC untuk uh, pertama Uh, FAM perlu membuat laporan polis. Uh, ini sendiri sudah menunjukkan satu hakikat yang paling pahit untuk ditelan oleh FAM bermakna IIC sendiri sudah tidak percaya FAM mampu untuk menyelesaikan isu ini secara dalaman. Dan syor yang kedua adalah FAM perlu uh, melakukan penambahbaikan menyeluruh dalam takbir urus pendaftaran pemain warisan. Bahasa lembutnya macam itulah. Tapi bahasa sebenarnya adalah sistem yang sedia ada itu Uh, gagal secara total. Dan aku pelik. Kenapa kali ini gagal? Yang sebelum ini... Elok je jadi. Macam contoh... Code uh, Bin Ong. Matthew Davis. Kan? Uh, apa... Pemain-pemain uh, yang lain lah. Uh, termasuklah dengan proses naturalisasi. Macam... Gilham DiPaula. Uh, Mamadou Sumareh. Liridon Krasniki. Kenapa sekarang baru jadi isu? Dan syur yang ketiga memastikan pemalsuan dokumen ah, tidak berulang dan menjaga reputasi bola sepak Malaysia. Masalahnya reputasi itu pun dah tercalar. Okey, apakah keputusan FM berdasarkan ah, meeting ah, pada siang tadi? Uh, ah, benda ni dah terlambat sebenarnya. Tapi better late than never lah bak kata orang putih kan. Dalam dalam mesyuarat uh, ah, pagi tadi, ah, siang tadi, FM harinya akhirnya membuat tiga keputusan yang penting lah. Pertama, FAM tidak uh, FAM akan membuat laporan polis seperti yang disyorkan oleh IIC. Yang kedua, FAM mengakui kelemahan takbir urus pendaftar, uh, pendaftaran pemain warisan dan berjanji untuk menambah baik sistem. Maksudnya secara tak langsung FAM sendiri mengesahkan bahawa dokumen yang dihantar kepada FIFA itu adalah dokumen palsu lah. Yang ketiga, penggantungan setiausaha agung FAM iaitu Datuk Nur Azman Haji Rahman masih diteruskan dan akan dibawa ke jawatan kuasa tata tertib FAM. Persoalan yang besar sekarang yang berlegar di semua kepala peminat, pemahati sukan bola sepak dan juga segak semua manusia, umat manusia yang concern pasal Harimau Malaya adalah kenapa semua ini hanya berlaku selepas isu ini meletup. Okey jangan jadikan uh, seorang seseorang itu sebagai kambing hitam lah uh, adalah adil untuk kita bercakap perkara ini secara jujur sebenarnya tak mungkin seorang situasi agung boleh mengurus pemain warisan uh, proses pendaftaran pemain warisan dokumen kewarganegaraan kelulusan pendaftaran dan pengesahan FIFA semua ini takkan mampu untuk dilakukan uh, seorang diri mesti ada pihak-pihak yang tertentu yang bekerjasama dengan uh, situasi agung ni lah kan. Kalau dokumen palsu boleh lepas, itu bermaksud ramai yang gagal menjalankan tanggungjawab sepatutnya yang di, yang diberikan ataupun yang lebih teruk, ada yang memilih untuk menutup mata. Maksudnya, ah, okey lah, lepas sajalah. lah. itulah yang menjadi tanda tanya sekarang ni. Masalah sebenar FM bukannya seorang aa, kepada seorang individu masalah sebenar FAM adalah struktur dan budaya kerja FAM itu sendiri. Dan dalam pada masa yang sama, FIFA juga mengesahkan yang mereka akan menjalankan siasatan mereka sendiri. Dan ini adalah satu perkara yang sangat seriuslah. Bila FIFA dah masuk campur dalam pengurusan FAM ataupun dah mula untuk menyiasat sebenarnya apa yang berlaku dalam dalam apa di sebalik pejabat FAM itu sendiri di Kelana Jaya tu. Ini bermaksud FAM sudah hilang kredibiliti untuk mengurus isu ini sendiri. Dan dalam sejarah FIFA jelas lagi nyata bahawa mereka tak peduli siapa kamu, mereka tak peduli nama kamu, mereka hanya peduli pasal integriti permainan. Dan jika FIFA ada mendapati kecuaian serius ataupun penipuan ini disengajakan, implikasinya boleh jadi sangat besar, lebih besar lagi daripada apa yang dah kita kena sebelum ni. Dan yang akan menanggung malu bukan FM tapi Malaysia, aku, engkau orang sendirilah yang sebagai peminat Harimau Malaya dan FAM sekadar uh, menjadi wakil kita kan dan uh, sangat tidak bertuah lah kita ada FAM yang gagal secara total ni dan sebagai penutupnya aku mengesyorkan bahawa FAM ni perlu dibedah uh, bukan uh, ditampal ataupun bukan dibaiki saja. isu ini membuktikan satu perkara lah FAM hari ini rosak secara sistemik rosak secara total ia tidak boleh diselesaikan dengan kenyataan media jawatan kuasa sementara iic ataupun penambahbaikan penambahbaikan kosmetik semata apa yang diperlukan oleh fm adalah audit secara menyeluruh rembakan struktur dalaman dan keberanian untuk menyingkirkan mereka yang telah terbukti gagal tapi mampukah mereka buat perkara itu semua seperti yang aku sedia maklum dan apa yang korang anggap benda itu tidak akan berlaku dan jika tidak berlaku isu pemain warisan ini hanya akan jadi satu lagi episod kegagalan bola sepak Malaysia dan harimau melaya akan terus menjadi mangsa kepada pengurusan yang enggan berubah walaupun dah kena hukuman seteruk ini ini bukan soal bola sepak semata-mata ini soal maruah negara kalau bukan FAM yang menjadi wakil untuk menjaga maruah negara siapa lagi takkanlah kita nak ha, serahkan bulat-bulat kepada rakyat ha jadi itulah saja untuk episod kali ini dan aku nak ucapkan terima kasih kepada orang yang dah subscribe kepada channel aku kepada yang masih lagi belum subscribe subscribe lah korang takkan rugi lah sebab aku akan setiasa buat konten berkenaan dengan isu ini dan itu sajalah untuk aku pada kali ini this is Zonan this is the Blue Podcast Malaysia kita berjumpa lagi di episod yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh